Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadi wa ala li sayyidina Muhammad. Para pencinta Al-Quran, santri-santriku semua yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, kita akan melanjutkan kembali pelajaran Iqra kita, dan kita sudah sampai ke halaman 20, Iqra 2, karangan dari Kiai Haji As'ad Umam, wa nafa'na bi'ulumi fiddarain. Mari terus dukung channel ini dengan cara like, subscribe, kemudian share, bunyikan loncengnya, jangan lupa berikan komentar, saran, kritik pada kolom komentar. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Mari kita mulai di halaman 20 Iqra 2 ini. Tetap yang harus diperhatikan adalah bacaan panjang dan pendek, sebab kesalahan fatal apabila kita membacanya panjang padahal pendek, begitu pula sebaliknya pendek kita baca panjang. A'udzu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qatala. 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 Ya, silakan diikuti. Ya, saya baca dulu kemudian diikuti. Fatala ta, fatala ta, fatala ta, fatala ta, faqatala. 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 Halaka. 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 Halaka ta. Halaka ta. Halaka ta. Halakata. Fahalaka. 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 Doraba. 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 Doraba ta. Do ro ba ta. Da ro ba ta. Da ro ba ta. Fa do ro ba. Fa
Dharaba. Fadharaba. Fadharaba. Hadama. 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 Hadamata. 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 Fahadama. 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 Sara'a. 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 Sara'ata. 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 Fa sara. A. Fa sa ra a. Fa sa ra a. Fa sa ra a. Ha ja ma. Hajama. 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 Hajamata. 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 Fa ha ja ma. Fa ha ja ma. Fahajama. Fahajama. Qawama. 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 Qawamata. Qawamata.
wa ma ta. Qawamata. Qawamata. Fa qa wa ma. Fa qa wa ma. Faqawama. Faqawama. Ra-za-la. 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 Ra-za-la-ta. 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 Fa ro za la. Fa ro za la. Fa ro za la. Fa ro za la. Sadaqallahul azim. Demikian, mudah-mudahan Allah berikan kemudahan di dalam mempelajari Al-Qur'annya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.